Hai, selamat datang ke tutorial How To. Hari ini kita akan menggunakan boost untuk klaim e-Tunai rakyat. Tutorial ini menganggap anda sudah mempunyai akaun boost. Anda boleh menggunakan link di bahagian kanan atas untuk penggunaan asas aplikasi boost. Untuk langkah pertama, kita kena verify akaun boost kita. Klik top kanan atas di bahagian wallet. Kemudian klik upgrade to premium wallet. Klik upgrade now untuk memulakan proses verifikasi aplikasi boost. Sediakan IC anda, klik I am a Malaysian, klik take ID foto dan proceed dengan proses verifikasi. Proses verifikasi akan memakan masa 1 hingga ke beberapa hari. Selepas akaun anda dah verify, anda boleh claim e-Tunai rakyat. Tekan di butang claim. Pastikan anda layak untuk mendapat e-Tunai rakyat. Kemudian klik di submit claim. Untuk bahagian seterusnya, anda boleh menggunakan referral code kami. Selepas itu, submission untuk e-Tunai rakyat sudah complete. Wang tunai sebanyak RM30 akan dimasukkan ke dalam akaun boost anda. Sila klik like dan subscribe jika video ini membantu anda semua. Terima kasih.